Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada agendadaily.com. Muhyiddin kekal tanding di Pagoh, calon Perdana Menteri sekali lagi. Tan Sri Muhyiddin Yassin kekal bertanding di kursi Parlimen Pagoh pada pilihan raya umum ke-15. Pengumuman Presiden Bersatu itu kekal bertanding di Pagoh dibuat oleh Timbalan Pengurusi Perikatan Nasional Johor Muhammad Solihan Badri dalam satu kenyataan hari ini dengan harapan dapat membawa kejayaan bagi gabungan itu pada PRU15 yang akan berlangsung 19 November ini. Parti Pribumi Bersatu Malaysia Johor yakin pengurusi PN Tan Sri Muhyiddin Yassin mampu mempertahankan kerusi Parlimen Pagoh dengan majoriti lebih besar termasuk menerusi sokongan ahli-ahli PAS dengan parti itu kekal dalam gagasan PN pada PRU15 ini. Tan Sri Muhyiddin dan calon-calon PN di seluruh negara juga dijangka menerima sokongan pengundi baharu dan undi 18 serta ramai lagi pengundi sedia ada kerana mahu merealisasikan aspirasi mewujudkan kerajaan bersih, berintegriti dan berprestasi tinggi selain prihatin dan komited memerangi rasuah di segenap peringkat, katanya dalam satu kenyataan. Muhammad Solihan yang yakin kedudukan Muhyiddin di Parlimen Pagoh tidak tergugat walaupun UMNO memaklumkan mereka menerima masukan bekas ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Pasir Najib Leb baru-baru ini. Jelas tindakan Najib menyertai UMNO untuk menyambung talian hayat karir politiknya yang kian malap sebagai ahli bebas dan beliau boleh lebarangan menjadi calon BN bagi kerusi Parlimen Pagoh pada PR15 ini atau calon di Bukit Pasir pada PR16 5 tahun lagi walaupun sekadar meraih 1860 undi di DUN itu pada PRN lalu. Pada masa sama, UMNO menerima keahlian bekas PAS itu pula merasakan ada sesuatu yang boleh dimanfaatkan daripada Najib tetapi bukan untuk meletakkan beliau sebagai calon di DUN Bukit Pasir atau kursi Parlimen Pagoh kerana UMNO lazimnya jarang memberi laluan mudah kepada bekas ahli PAS untuk dilayan sedemikian jelasnya. Pada 18 Oktober lalu, Ketua UMNO Bahagian Pagoh, Ismail Mohamed memberitahu bekas ADUN Bukit Pasir daripada PAS itu menyertai UMNO Cawangan Selangor selancar bagi meneruskan perjuangan politiknya. Pihaknya menerima permohonan Najib untuk menyertai UMNO pada 31 Mei lalu yang turut disertai 60 lebih penyokongnya.